Ha? Bisa boleh. Kena boleh. InsyaAllah sama. Tapi stok yang ada cakap ni lah ni. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadratin Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa masyayikhina wa muallimina wa muallifina wa lillahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapak-bapak, kakak-kakak, adik-adik, seterusnya hadirin-hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnia-Nya serta kehendak Allah Subhanahu wa taala kita telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini untuk sama-sama berada di dalam majlis ini. Dan begitu juga kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberi kekuatan dan juga memberi semangat kepada kita untuk terus mengikuti majlis-majlis seumpama ini. Mudah-mudahan daripada apa yang Allah berikan itu kita dapat memanfaatkan segala nikmat Allah yang diberikan kepada kita, terutamanya nikmat agama itu. Allah memberikan kita, mentakdirkan kita untuk beragama dengan agama Islam, beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan Rasulnya, beriman dengan kitab-kitabnya, dan juga lain-lain hal yang berkaitan dengan rukun Islam kita. Begitu juga kita mengharapkan bahawa Allah memberikan masa pada kita, maka tergantunglah kepada kita untuk menyusun, menjadualkan masa yang diberikan kepada kita. Ada orang yang pagi-pagi ini jadual kita tak boleh nak hadir ke sini, ada jadual yang lain yang lebih penting. Ada juga orang yang ada jadual, Allah berikan masa pada dia pagi ini lapang, tapi dia tak terlintas pun nak mari ke majlis macam ni. Dia duduk di rumah buat kerja lain. Itu makna kita alhamdulillah ya tuan-tuan, puan-puan menjadualkan ya pada pagi ini dah tentu dah tetap dah pagi Jumaat inilah tempatnya. Itu jadual rutin kita. Itu terpulanglah kepada kita nak mengatur jadual ya kepada kita ya. Cuma kadang-kadang kita buat jadual pun buat juga jadual, tapi kadang-kadang ada sesuatu yang lebih utama lagi yang tak dapat kita elakkan, kita terpaksa juga batalkan jadual kita ya. Buat mungkin sesuatu yang lebih penting lagi daripada itu, maka kita buatlah yang lebih penting lagi daripada itu. Tapi kalau seandainya tidak ada apa-apa yang mengganggu jadual kita, maka kita hadirlah ke majlis ini berdasarkan jadual rutin kita setiap hari Jumaat yang dah kita tetapkan. Jadi alhamdulillah ya, nampaknya pagi ni ramai pula. Mungkin pasal apa nama kuliah tu orang lain, tiba-tiba hari ni orang lain tak mari ya. Orang
orang lain yang mari. Ya, boleh ya. Oleh sebab ada masalah ataupun ada hal yang tak dapat dielakkan, ya, Ustaz Farid pun tak boleh hadir hari ini, ya. Jadi saya orang pencen ni anytime lah, anytime. Ya, hari Jumaat memang tak ada, saya fokus tak ada apa. Ya, duduk rumah je lah. Bukan patut buat, ya, dirikan apa ke buat kerja-kerja rumah. Tapi dah ada seruan begini, ya, kita pun melapangkan masa tu, ya, tidak ada perhalangan kita datang tolong kawan-kawan kita, ya, janji majlis yang kita buat, program yang kita susun tu terisi walaupun orang lain mengisinya, ya. Baik, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Mudah-mudahan di atas kehadiran tuan-tuan, puan-puan, ya, pada pagi ini Allah memberikan ganjaran pahala pada kita. Masa-masa yang kita isi pada pagi ini, ya, tidak dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana apa yang kita buat ini mungkin adalah yang terbaik bagi kita. Dan juga kehadiran kita, mudah-mudahan Allah memberi taufik dan hidayah untuk sama-sama kita mendalami, mencari ilmu untuk kekuatan diri kita, kekuatan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang dimaklumkan bahawa pagi ini kita pergi kepada tajuk lain, ya. Kalau yang dulu ni tajuknya baca kitab fiqh, ya. Hari ini kita baca kitab tasawuf pula, ya. Mungkin inilah pilihan yang ada, ya. Saya pun bukanlah ahli, ya, di dalam bidang ini, ya, tetapi pernahlah mengikuti kuliah-kuliah, ya, yang berkaitan dengan ilmu tasawuf ini. Samping apa yang kita belajar dulu serba sedikit, ya, kita belajar dulu dia bagi matan je, ya, pensyarah bagi matan je, lepas tu belajar balik, udah jadi guru, ya, dah jadi guru agama ni, maknanya ini cara sendirilah, ya. Ini matan dia, rujuklah ini matan dia, nak urai itu serahlah kepada tuan badan sendiri, ya. Jadi pensyarah ke guru ke, ya, dia pun ceritalah berdasarkan kitab yang ada pada dia baca, dia ceritalah apa yang sempat di dalam waktu-waktu yang singkat, ya. Belajar tu dia bukan satu pelajaran, satu hari 2-3 subjek, tak boleh nak banyak-banyak, jadi sikit-sikit saja. Jadi berbekalkan dengan sedikit ilmu yang ada berkaitan dengan ilmu tasawuf ini, ya, di samping kita merujuk, membaca kitab-kitab daripada penulis-penulis yang berkaitan dengan tasawuf, terutama sekali merujuk kepada kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali, ya, berkaitan dengan tasawuf ini yang mungkin indah, yang mungkin cantik tulisannya, ya, yang kita kutip di dalam kitab-kitab itu, tapi kita tak boleh semua nak ingatlah, ya. Maka apa yang kita dapat itu kita akan kongsi bersama, ya. Kita kongsi bersama, mungkin tuan-tuan, puan-puan juga dah pun, ya, mempelajari ilmu-ilmu ini mungkin lebih mendalam lagi, ya. Kalau dah 10 tahun asal tengah, ya. Tengah lagi, ya. Tengah lagi. Kena telan. Dah duduk dekat ni telan ni. Telan, ya. Ayam kena belah ya tu. Baik. Jadi berdasarkan kepada apa yang ada, kita sama-sama berkongsi, ya, tentang ilmu ini untuk sama-sama kita hayati dan kita bentuk diri kita, ya, berkaitan dengan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan penyakit dalaman kita, ya. Dia membahaskan tentang penyakit hati, ya. Penyakit hati, yang ni penyakit hati ni bawa jumpa doktor dia tak nampak, ya. Bagi periksa scan kat doktor pun dia tak nampak, ya. Dia nampak masa kita baca kitab, dia nampak lah. Kita dengar, kita baca, kita pergi ceramah apa semua, kita tahulah penyakit dia dalam hidupnya. Ada penyakit ke, tak ada penyakit ke, ya. Kadang-kadang kita rasa okey saja, ya.
Orang pun tengok, baik aja dengan kita, tak ada apa-apa pun. Tapi di dalam, hati kita tidak mengerti apa yang sebenarnya ada di dalam diri kita. Sebelum kita memanjangkan tajuk ini, kita akan membaca kitab yang bertajuk Penawar Bagi Hati. Kitab tasawuf ini di antara kitab-kitab Jawi yang ada, yang telah pun dialih bahasakan kepada bahasa yang mudah, tidak seperti kitab-kitab yang lebih awal lagi daripada itu, yang bahasanya mungkin agak berpusing-pusing, berbelit-belit, yang kadang-kadang kita baca bahasa Melayu tu, bahasanya bahasa Melayu, tapi kita pun tak faham bahasa Melayu tu. Jadi yang ini sudah diubah suai, bahasanya kepada bahasa yang mudah pada kita untuk kita memahami tajuk ataupun isi kandungan kitab ini. Kitab Penawar Hati ini ditulis oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi, Al-Mandili, Khuwaidin Talabah Al-Ulum Al-Syarif di Haramil Makki. Ditulis oleh Syekh yang bernama Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib, seorang penulis, seorang ulama daripada Indonesia. Al-Mandili, ini dia punya duduknya, tempatnya. Khuwaidan Talabah Al-Ulum, seorang hamba Allah, penuntut ilmu yang mulia di Haramil Makki, di Masjidil Haram. Syekh ini belajar ilmu, mengaji di Mekah Al-Mukarramah. Orang dulu-dulu dah pergi belajar dah kat luar negeri. Zaman datuk nenek kita dulu dah pergi ke Mekah, pergi buat haji, terus tak balik, belajar terus cari ilmu. Orang dulu dia tak ada universiti yang kita sebut universiti. Inilah universiti yang hebat bagi mereka. Duduk dengan syekh, carilah mana-mana penjuru dekat Masjidil Haram tu. Ada tok guru duduk dekat penjuru-penjuru, dekat tiang-tiang tu. Siapa yang hendak ilmu, dia pergilah cari ilmu. Dia pergi cari ilmu. Bukan orang panggil dia main, jemput suruh main dah, dia sendiri pergi cari. Pergi cari mana-mana guru yang ada, duduklah dengan guru itu, belajarlah. Mungkin yuran pun tak ada, apa pun tak kena. Kau rasa nak bagi sedekah, guru tu bagilah. Tok guru tu pun tak minta, ikhlas lillahi ta'ala. Siapa nak main, mari. Jadi alhamdulillah, di zaman itu universitinya adalah di masjid-masjid. Masjidil Haram ini yang paling hebatlah. Kemudian di Madinah Al-Munawwarah, di Masjid Nabawi. Jadi syekh-syekh kita ni banyak orang Malaysia. Waktu itu tak sebut Malaysia, orang-orang Melaya. Zaman tu pergi ke Mekah, cari ilmu, balik jadi syekh, buka lah pondok-pondok, pesantren kalau ke Indonesia, mengajar jadi tok guru. Ilmu Masya Allah. Orang dulu mengaji, universitinya dengan tok gurunya, dia baca kitab dari kulit sampai kulit. Dari kulit sampai kulit. Beli buku tu, tok guru tu baca kitab itu, duduk ramai-ramai, tadahlah kitab itu, daripada mula sampai khatam kitab habis. Ambil kitab lain pula, duduk bertahun-tahun, maknanya kitab yang dah dibaca tu dah banyak. Balik bawa pula kita, bawa balik pula terus. Kalau pergi dengan kapal dulu, bawa dengan kapal lah, bawa balik. Bawa balik, simpan di rumah. Jadi rumah tu penuh dengan kitab-kitab dalam almari. Dia balik nak mengajar, dia rujuk baliklah kitabnya. Dia rujuk balik kitab-kitab yang dah belajar dengan guru. Itu barakah. Itu barakahnya banyak, barakahnya hebat. Ilmunya banyak, bertambah. Ilmunya pun tak mudah lupa, dia ingat. Paling tidak dia rujuk balik buku yang dia tadam, ada catatan-catatan dalam buku. Inilah syekh-syekh yang ramai yang telah mengarang kitab-kitab Jawi.
Dari sini mengarang kitab Jawi, ya, tidak pergi kitab Arab. Sebab kitab Arab itu mungkin tak ramai yang boleh baca. Dia tulislah kitab Jawi. Jadi Syekh ini pun menulislah salah satunya. Dia pun ada ilmu ini, mungkin dia mengaji bab tasawuf dengan guru dia di Mekah. Dia balik tulislah sebuah kitab dia penawar bagi hati, ya, dengan tajuk yang sesuai dengan keadaan setempat dan semasa, ya. Kemudian kitab-kitab ini dicetaklah, ya, beberapa tahun yang lalu. Kalau kita lihat di dalam ini, dia kata apa ni? Mekah Mukarramah pada tanggal 7 hari bulan Rejab tahun 1378 Hijrah. 1378. Sekarang 1435, ya. Ini sudah lama kita, 1 tahun dah, ya. Jadi mudah-mudahan Allah memberi keberkatan kepada kita di dalam kita mempelajari ilmu tasawuf ini. Mungkin sejarah sedikitlah, ya, bagaimana boleh munculnya, datangnya ilmu tasawuf ini berdasarkan apa yang ditulis oleh Bapa Hamka, Dr. Hamka di dalam kitab tasawuf moden, ya. Dia sebutkan bahawa ilmu tasawuf ini berkembang di zaman Rasulullah. Tak ada timbullah isu tasawuf ni. Sebab apa juga masalah, ya, Rasulullah adalah merupakan sebagai petunjuknya, sebagai pembimbingnya, pengasuhnya, mendidik dan membentuk para sahabat, ya, yang cukup hebat dari segi kehidupannya, kehidupan beragamanya, dalam suasana muamalatnya setiap hari, pergaulan kemasyarakatannya di antara para sahabat di zaman Rasulullah, ya, amatlah tinggi, ya, berdasarkan kepada akhlak yang dibawa oleh Rasulullah, ya. Rasulullah itu akhlaknya adalah Al-Quran. Kana khuluquhu Al-Quran. Adalah akhlak Rasulullah itu adalah Quran. Maka apa yang terkandung dalam Quran itu maka dipamerkan oleh Rasulullah dari segi tingkah lakunya. Para sahabat yang sentiasa bersama dengan Rasulullah, ya, ke mana Rasulullah, di situlah mereka pergi, ya, pergi berdakwah dan sebagainya. Maka kehidupan mereka, ya, sentiasa dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam membentuk jiwanya, membentuk dirinya, membentuk hatinya, membentuk perangainya, ya, adalah dibentuk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak timbullah kisah hal-hal ilmu tasawuf ini. Tetapi apabila zaman berlalu, ya, kewafatan Rasulullah diganti dengan Abu Bakar, masuk kepada zaman Khulafa' Ar-Rasyidin, ya, khulafa' yang ada. Lepas itu diteruskan lagi dengan Bani Umayyah, diterus lagi dengan Bani Abbasiyah, ya. Maka tak kala itu perkembangan demi perkembangan Islam telah pun merebak ke serata rantau di benua negara Arab, ya, termasuk juga yang bukan berbangsa Arab, ya. Maka percampuran, pergaulan masyarakat itu sudah berubah, ya. Banyak benda-benda yang mungkin dulu sebelumnya tidak ada dibawa masuk, ya. Perkembangan ilmu pengetahuan yang semakin hebat, kemajuan dari segi pengurusan negara, pentadbiran negara, urusan ekonomi semakin hari semakin hebat, ya. Maka tak kala itu para sahabat ataupun orang-orang yang gemar, ya, untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala, nak memberi tumpuan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Mungkin ada sudah berlaku sedikit beberapa kelonggaran, ya. Ada masyarakat yang sudah melihat, ya, mencari harta benda, mencari kekayaan itu agak lebih kuat daripada dia beramal secara khusus dengan Allah, ya.
ataupun pergaulannya, kecampuran daripada budaya-budaya masyarakat yang berbagai itu telah pun mengubah suasana kehidupan itu. Jadi di dalam golongan ini ada manusia yang tak berapa berminat dengan suasana itu. Dia lebih hendak menumpukan diri dia kepada mengabdikan diri pada Allah, nak mentaqarrubkan diri dia pada Allah, nak mendekatkan diri dia pada Allah. Maka mereka mencari jalan, apakah jalan yang boleh mereka nak mendekatkan diri dengan Allah. Maknanya fokus untuk nak mencari kehidupan mewah di atas dunia ini, mungkin tidak menjadi satu tumpuan yang utama pada mereka, dan mereka hanya merasakan bahawa untuk hidup ini sekadar yang perlu, yang lain itu adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Maka lahirlah golongan-golongan yang disebut dengan golongan sufi. Sufi ini orang yang nak membersihkan diri dia. Dia nak bersihkan jiwa dia, hati dia, supaya hati dia tidak begitu lomba hendakkan kemewahan dunia. Cukup sekadar apa yang ada, di samping itu dia boleh melakukan amal ibadah kepada Allah. Dia juga melihat bahawa hatinya perlu dijaga, hatinya perlu dijaga supaya tidak ada di dalam hatinya itu perkara-perkara yang mengganggu dia daripada dia khusyuk untuk berhadapan dengan Allah. Bila banyak masuk benda-benda lain, maklum sajalah pemikiran kita, perasaan kita, penumpuan kita mungkin tak sepenuhnya dah. Macam-macam dah kita fikir. Jadi dia tak nak, dia nak supaya dia dapat membersihkan diri dia, buang perkara-perkara yang boleh mengganggu dia daripada khusyuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu dia dinamakan bersih. Dia disebut sufi, Sufi asalnya bersih, bersih diri dia. Ataupun sifat-sifat, di dalam tutur katanya, mungkinlah dah bergaul macam-macam ini, macam-macam lah. Ada orang yang kasar, ada orang yang tak kasar, ada orang yang lemah lembut, semua jumpa belaka. Itu pulang pada kita, nak terikut ke tak nak ikut. Kadang-kadang kita terikut dengan orang yang bersifat kasar, kita pun nak jadi kasar. Ataupun kita terikut dengan orang-orang yang bercakap besar, kita pun nak bercakap besar. Ataupun kita terikut dengan orang yang selalu nak megah-megah, jadi kita pun nak juga megah-megah. Jadi penyakit-penyakit yang ada di dalam sanubari manusia yang memang sedia ada, perasaan hasad dan dengki, tengok orang kaya dia pun rasa tak, dia pun rasa tak sedar hati. Tengok orang tu naik pangkat, dia pun rasa tak sedar hati. Itu maknanya sifat-sifat yang semula jadi, yang Allah bagikan pada kita, supaya kita bentuk dia, kita maintain dia, semangat nak ingin kepada kekayaan, semua orang ada. Hanyalah siapa pun nak miskin pun tanya dia, nak nak kaya? Tak, dia kata. Siapa pun tanya dia kata tak kaya. Tapi kekayaan tu sampai macam mana? Maka kita lah yang menentukan, kita lah kena bentuk nafsu kita, dia nak kaya sampai macam mana. Itu maknanya sifat-sifat inilah yang nak ditanamkan dalam dirinya, dalam diri orang-orang sufi, supaya dia tidak lupa daratan. Dia ingat balik matlamat kejadian dia, kejadian manusia itu di atas muka bumi yang Allah perintahkan untuk menjadi khalifah di muka bumi. Maknanya memastikan dia sebagai manusia yang hidupnya adalah di bawah keredaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, apabila dah keadaan itu berlaku, maka golongan ini lahir, Dia pun adalah amalan-amalan dia. Dia ada cara-cara dia macam mana nak menghilangkan sifat-sifat itu, maka itu disebut sebagai kitab kata ulama sufi ataupun golongan sufi. Kadang-kadang golongan ini dia kalau dah duduk dalam masyarakat yang begitu hiruk pikuk sangat, dengan suasana yang dia rasa tak boleh tenteram dah, maka dia duduk asing, Itu yang ada golongan-golongan yang mengasingkan diri, duduk sekelompok dengan amalan-amalan mereka yang disebut dengan tarikat.
Tarekat ini adalah untuk dia nak menyucikan diri dia, membersihkan diri dia, ya, daripada perkara-perkara yang di luar itu yang rasanya menghimpit keadaan dia, tak boleh nak khusyuk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka ini dengan amalan-amalan, dengan wirid-wirid yang ada, ya, yang mereka amalkan. Tapi biasalah, ya, oleh sebab kita kata pergaulan itu, masyarakat itu datang dari berbagai. Mungkin yang datang sebelum itu juga ada dah bawa dia punya amalan-amalan dia yang sebelum itu. Kita pun tak tahu, mungkin ada yang menyalahi, ya, yang kita kata yang khurafat, ya, yang agak menyeleweng daripada apa yang dibawa oleh agama itu. Mungkin setengah-setengah tarekat itu ada perkara-perkara yang tak elok, ya. Ada yang elok dan ada yang telah pun pesong. Jadi tidak semua tarekat itu boleh kita nak pakai, tapi carilah, ya, orang-orang yang mencari tarekat-tarekat yang tidak lari daripada landasan agama, yang tidak berlaku syirik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang kita tidak nampak, ya, keyakinan itu disandarkan kepada orang lain selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi golongan-golongan ini dinamakan golongan sufi, ya. Jadi kitab ini, ya, yang kita fokuskan kepada golongan sufi, ya, untuk mereka ini membersihkan diri mereka daripada sifat-sifat yang mazmumah, sifat-sifat yang tak elok, ya, kepada sifat-sifat yang baik, ya. Dia ada sifat mahmudah, dia ada sifat mazmumah. Cari sifat mahmudah untuk menolak sifat-sifat mazmumah, ya. Dalam diri kita ni ada, ya, cuma sejauh mana kita ada ilmu, kita ada ilmu untuk menangkis sifat-sifat mazmumah ini yang sentiasa disuburi oleh nafsu dan juga oleh syaitan dan iblis, ya. Semua kita ini Allah berikan ada nafsu, enggak, ya, enggak keinginan, enggak hebat, enggak kaya, enggak pangkat besar, enggak orang hormati, enggak orang puja kita, enggak orang agung kita, ya. Semua itu sifat-sifat itu ada pada kita, ya. Cuma kalau kita tak ada sifat-sifat, ya, keinginan itu mungkin kita tak, ya, Allah jadikan macam malaikat, ya. Malaikat dia tak ada rasa yang ingin, dia nak dunia, dia tak ada dunia ni, dia tak fikir pun dari kemewahan apa. Allah perintah dia ibadat, dia ibadat sajalah, ya. Jadi dia tak ada nafsu, tak. Jadi manusia ni dibekalkan nafsu ini, ya, supaya dia boleh membangunkan alam ini, ya. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala tak kala nak meletakkan amanah, ya, untuk membangunkan alam ini, Allah bentangkan tanggungjawab ini, amanah ini kepada malaikat, ya. Allah bentangkan kepada gunung ganang dan sebagainya, ya. Semuanya tak boleh menolak tanggungjawab ini yang amat berat ini, ya. Nak bagi pada orang lain, semuanya menolak, ya. Tapi Allah tak bagi dekat malaikat, ya. Sebab malaikat dia tidak ada nafsu. Bila tak ada nafsu, dia tak ada apalah, ya. Dia tak ada pun rasanya nak membangunkan dunia ni, memakmurkan alam ni, mungkin tidak ada, ya. Maka diserahkan kepada manusia, ya. Maka manusia menerimanya amanah ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dengan keadaan manusia ini juga adalah merupakan manusia yang ada nafsu dan sebagainya, maka di situ kita melihat bahawa Allah bagikan perintah ini, tanggungjawab ini kepada manusia untuk memakmurkan alam ini. Oleh kerana ada nafsu itu, maka manusia ini ada rasa hendak membangunkan, menghidupkan alam ini, ya. Maka apa yang kita lihat hari ini itulah sifat manusia yang membangunkan alam ini. Sejauh mana manusia itu mampu mendidik nafsu dia, ya, mendidik kehendak dia dengan cara yang betul, maka dia akan buatlah sekadar dia mampu. Kalau dia tak mampu, ya, maka berlakulah apa yang kita rasa hari ini, ya. Kadang-kadang kita rasa macam mana boleh jadi macam ni. Jadi maknanya manusia itu, ya, di atas kemampuan dia membentuk diri dia, membentuk nafsu dia, memakmurkan alam ini. Kalau dia
dia dapat membentuk alam ini dengan nafsu dia yang terkawal. Dia sebagai khalifah di muka bumi ini, dia dapat membentuk alam ini dengan nafsunya yang dikawal oleh agamanya, ya, maka dia akan dapat membentuk alam ini dengan indah dan cantiknya, mengikut keredaan, mengikut apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau manusia ini tidak mampu, ya, membentuk nafsu dia di dalam memakmurkan alam ini, maka jadilah di sana perkara-perkara yang di luar daripada apa yang diperintah oleh Allah. Jadi hari ini kita ada dunia ni, tak heranlah ada manusia yang mampu, yang boleh membentuk masyarakat, diri dan juga negaranya yang berdasarkan Al-Quran. Ada orang yang tak boleh, ya, dia tak mampu nak ikut apa yang terkandung dalam Quran, tapi dia mengikut kehendak nafsu dia, maka jadilah negara itu seperti negara-negara yang diperintah oleh orang-orang yang tidak beragama Islam. Dia ikutlah pandangan dan nafsu dia, maju juga, tapi apa yang ada di dalam tu wallahu a'lam, ya. Segala macam maknikam ada, yang baik ada, yang tak baik pun ada belakang, ya. Itu maknanya melihat kepada kekuatan manusia dalam mentadbirkan alam ini. Jadi secara globalnya itulah yang kita lihat. Tapi di dalam masyarakat Islam, ya, orang-orang Islam, di dalam dia menghadapi kehidupan dunia hari ini, ada golongan-golongan yang cuba mencari jalan supaya dia tidak terikut dengan apa yang ada di sekitar dia, tapi dia bentuk kumpulan dia bentuk diri dia, ya, ke arah orang yang nak membersihkan diri. Maknanya dia jagalah segala-galanya, cara hidup dia jaga untuk pastikan diri dia tu bersih, ya. Lahirlah berbagai-bagai kumpulan, ya. Jadi di dalam hal ini kita melihat ada kumpulan-kumpulan tarekat, ada macam-macam kumpulan yang lahir, yang seterusnya jadi ajaran sesat dan sebagainya. Kadang-kadang terlampau sangat jadi sesat pun ada, ya. Ada yang sederhana, tidak ekstrim, dia menjaga dan mengikut apa yang ada berdasarkan ahli sunnah wal jamaah, maka dia berjalan terus, ya. Jadi itu keadaan yang kita hadapi. Tapi bagi kita mungkin ada yang tidak ke mana-mana, cuba kita nak meletakkan diri kita ni secara individu, ya, nak letakkan, nak jadikan diri kita ni bersih, nak jadikan diri kita ni orang yang sufi, ya, menjaga segala nikmat yang Allah bagi, ya, di dalam fokus yang akan kita tengok nanti, ya. Maka kita sendiri cuba maintainkan diri kita dengan ilmu yang ada, ya. Kita cuba menawan nafsu kita dengan ilmu yang ada, dengan iman yang ada, untuk kita terus menjadi seorang hamba yang sentiasa berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala, manusia yang sentiasa dikawal dengan ilmu untuk kita memastikan diri kita, ya, berada di dalam golongan orang-orang yang sentiasa membersihkan diri kita, ya, daripada dosa-dosa yang sering dilakukan oleh manusia. Jadi kita juga manusia, kita cuba untuk mengelak diri daripada melakukan perkara-perkara yang maksiat. Baik, kita lihat, ya, itu sedikit imbasan, ya, daripada yang saya sempat merujuk, ya, apa yang diuraikan oleh Dr. Hamka tentang perkembangan ilmu tasawuf ini, dan banyak lagi sebenarnya diuraikan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Di dalam kitab Syairus Salikin, ya, pun ada disebutkan hal-hal yang berkaitan dengan tasawuf ini. Tapi kita ambil kitab ini untuk memudahkan kita, ya. Baik, kita pergi kepada tajuk kita. Tak beli kitab ni, tak baca kitab, usah bercakap apa pula, ya. Baik, itu mukadimahnya. Baik, kita lihat di sini yang mana ada kitab, alhamdulillah, untuk beli kitab murah je, ya. Kalau nak banding dengan ilmu yang ada dalam ni, tak padan harga dia jual hari ni, ya. Untuk Syekh ni mengaji berapa puluh tahun di Mekah nak dapatkan ilmu, ya. Kita hari ni beli RM4 je. Ya, RM4 je kita. Ilmu masya-Allah, nak cari, nak ibu, nak tulis macam ni bukanlah suatu yang mudah, ya. Walau apapun untuk hari ni, bila kita mula baca kitab ini,
Saya minta marilah sama-sama kita menghadiahkan Al-Fatihah kepada Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib ini, untuk beliau di atas pengorbanan yang dia buat, ya, menulis buku ini. Mudah-mudahan Allah mencucuri rahmat, ya, kepada roh almarhum Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik. Surat buka surah 4, ya. Tentu kenalan dia. Buka surah 4. Bismillahirrahmanirrahim. Pendahuluan, ya. Ini apa yang dicerita oleh pengarang, ya. Ketahui olehmu bahawasanya ilmu tasawuf itu ialah pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati, ya. Ilmu tasawuf itu dia kata satu ilmu pengetahuan, merupakan satu ilmu yang apabila kita membacanya, apabila kita mengikuti ilmu ini, ya, kita boleh mengetahui, ya, akan segala kelakuan hati. Kita boleh baca, ya, hati kita, ya. Ada ilmu ni, maka kita bolehlah mengetahui tentang kelakuan hati kita. Sama ada kelakuan yang dipuji dalam hati kita itu, sama ada kelakuan yang dipuji, sifat-sifat yang terpuji seperti merendah diri dan sabar, ya. Makna kita tahu dalam hati kita ada sifat-sifat merendah diri, ada sifat sabar, ya. Ataupun kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesar diri dan lain-lain lagi, ya. Jadi dengan memiliki, ya, ilmu tasawuf ini, kita boleh membaca kelakuan hati kita, ya. Sifat-sifat yang terpuji yang ada dalam diri kita, ataupun sifat-sifat yang tercela yang ada dalam diri kita, ya. Keadaan ini kita boleh juga buat penahan, tapi kita berdasarkan, kita rasa dalam hati kita, tapi tidak berdasarkan dengan ilmu, ya, dengan perasaan gitu saja, ya, tak ada ilmu pun, pakai agak-agak itulah pun, ya. Tapi yang ini disuluh dengan ilmu, ya, dibimbing dengan ilmu tasawuf, kita menilai kelakuan hati kita, ya, baik ataupun buruk. Itu yang pertama. Yang keduanya, dan ada pun faedahnya. Bila belajar ilmu tasawuf ini, apa faedahnya? Maka menyampaikan ia kepada mengkosongkan hati daripada yang lain, daripada Allah, dan mengasihinya dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Maknanya dengan kita mempelajari ilmu tasawuf ini, dapat kita mengosongkan diri kita daripada perkara-perkara yang lain, ya. Mengosongkan diri kita daripada perkara-perkara yang boleh menyerabutkan pemikiran kita, ya. Mengosongkan diri kita, mengeluarkan daripada diri kita perkara-perkara yang boleh melekakan kita, mengalihkan kita, ya. Yang tinggal hanya kita ingat dengan Allah Subhanahu wa taala saja, ya. Daripada yang lain, daripada Allah. Allah sajalah yang ada pada kita. Allah yang mana yang mengasihi dan memandang, mengasihinya dan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Kita hanya melihat, menumpukan apa juga usaha kita, apa juga kerja kita, apa juga ibadat kita, ya, adalah kepada Tuhan sekalian alam, iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Kikis benda-benda yang boleh menyerabutkan, menyibukkan diri kita, hanya tinggal dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Boleh kita fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu faedah yang keduanya, faedahnya, ya. Dan adapun hantarannya, maka iaitu hati manusia, ya. Fokusnya, sasarannya
adalah hati. Ya, ilmu tasawuf ini sasarannya adalah hati. Sebab daripada hati, ya, sebagai raja di dalam diri kita ini yang nak menentukan, yang nak mengarahkan apa-apa perintah, ya. Hati dulu fikir macam nak lintas, baru dia mari kepala fikir balik. Hati tu asal tak bawah naik ke kepala, sentak naik ke otak, otak fikir. Jalan ke, boleh buat ke, tak boleh buat ke. Kalau buat jadi apa, kalau tak buat jadi macam mana? Fikir balik, barulah anggota jalan, ya. Maknanya hati nak merintah dulu. Fokus ilmu tasawuf ini adalah kepada hati, ya. Tengok, dia tujukan hati dulu, ya, daripada pihak kelakuan yang datang kepadanya. Apa juga kelakuan, apa juga pesanan, perasaan, rangsangan yang datang kepada hati manusia. Jadi fokus ilmu tasawuf adalah hati manusia, ya. Dan adapun hukumnya, hukum belajar ilmu tasawuf. Sekarang kadang disebut kalau sekolah ni tak ada ilmu tasawuf, dia kata akhlak, ya. Kita ada akidah, kita ada ibadah, dan kita ada akhlak. Akhlak itu tasawuf lah, ya. Mana yang ini kena ada. Ada akidah, ada ibadah. Kalau tasawuf tak ada pun dia tak jadi juga. Dia buat ibadah, ulun buat ibadah tak kira dah, tapi insya-Allah, ya, bukanlah ikhlas lillahi ta'ala. Itu sebab tak ada. Dan akhlak lah, ya. Kalau ada akhlak, maknanya dia membentuk diri dia, dia tahulah hati dia, dia nak buat lillahi ta'ala. Itu akhlak dia, ya, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi fardunya, hukumnya adalah fardu ain. Maknanya setiap individu kena tahu. Atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur dah akil balik, ya. Maknanya salah satu hukum juga yang dia kena belajar, termasuklah ilmu tasawuf. Kena belajar juga, ya. Kita duk cerita fardu ain itu sembahyang, bayang, ya. Fardu ain, akidah, apa semua. Tapi yang ini juga adalah untuk setiap orang tu, maknanya dia kena belajar juga ilmu tentang hati dia, ya. Sebab tak belajar ni yang dia lupa lah, dia tak ingat, ya. Ini kadang-kadang orang tak nampak lah, yang ini jarang, setengah tu tak ajar lah, ya. Tak ambil kisah pun, ya. Tak ambil kisah pun tentang ilmu tentang nak jaga hati ni, ya. Kira yang lain saja, ini pun tak belajar lah. Itulah datang macam-macam sifat, timbul lahir berbagai-bagai perangai dan sifat yang kita tengok kadang-kadang, ya. Kita kata binatang pun tak buat macam tu, ya. Binatang pun tak buat macam tu. Maka perasaan hati itu, ya, akhlak diri dia, adab diri dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dari segi perasaan dia tak ada, ya. Kalau dah manusia pun dibuat macam binatang, ya. Kita tengok kalau kata-kata binatang pun tak buat dekat anak itu. Dia jaga anak dia sayang anak dia, ya. Itu makna dah keluar daripada tasawuf dalam hati dia, ya. Tapi kena belajar makna fardu ain supaya dia dapat membentuk diri dia. Maknanya kalau dah fardu ain itu kena belajar lah. Secara individunya dia kena belajar, ya. Ada paling tidak dia tahulah sebuah sedikit berkaitan dengan ilmu tasawuf ini, ya. Kalau tak tahu nanti kita baca kitab ni mungkin kita jumpa lah banyak apa benda yang kita kena belajar, kena buat, ya, untuk menjaga diri kita yang merupakan fardu ain pada kita, ya. Yang kelimanya, dan adapun tempat ambilannya, maka daripada Quran yang mulia dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Sumber ilmu tasawuf ini bukanlah daripada mana-mana falsafah, ya. Zaman-zaman kuno, zaman-zaman bila, tapi adalah berdasarkan daripada kitab suci Al-Quranul Karim, ya. Dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak, ya, sifat-sifat Nabi, perangai Nabi, apa yang Nabi buat, ya. Hadis Nabi itu adalah merupakan ilmu, sumber ilmu kepada ilmu tasawuf ini, ya. Bukan pakai akal, bukan pakai logik saja, tapi berdasarkan Quran dan sunnah, ya. Dan yang keenamnya, ilmu-ilmu ini dan adapun namanya ilmu tasawuf. Nah, segala apa yang difokuskan tadi dinamakan ilmu itu adalah ilmu tasawuf, ya.
tasawwafa yatasawwafu tasawuf, ya. Kalau itu bahasa Arabnya dia kata bersih, ya, membersihkan diri dia. Kalau satu lagi dia kata sufi. Sufi itu maknanya juga bersih. Dia ambil daripada perkataan baju, ya. Baju sufi, baju sufi, baju sufi makna baju yang dibuat daripada bulu binatang, ya. Sufi. Jadi orang dulu, ya, orang-orang sufi ni dia pakai baju daripada bulu binatang, ya, sebab yang itu yang murah. Baju-baju lain mahal-mahal, dia tak nak pakai baju mahal-mahal, dia pakai baju murah-murah. Ini orang-orang sufi, ya. Jadi kadang-kadang kita keliru juga, ya, bila sebut orang sufi ni kata tak mau dunia, tak mau dunia. Kalau kita duduk di Malaysia ni, dalam masyarakat yang majmuk ni, ya, kalau orang Islam kata tak mau dunia, nak duduk dalam laut aku kita, ya, ada bumi, ada tanah, jual semua, tak mau dunia, jual. Siapa yang mau dunia? Orang kafir mau dunia, tapi dia beli semua, ya. Jadi sudahnya kita nak duduk di mana? Masjid kita pun tak ada nak buat lah. Kalau dah selapak tanah semua orang lain pegang, dah tak mau dunia, siapa yang tak boleh, kita nak sembahyang pun tak boleh, ya. Mana negara pun kena ada juga, kena pegang juga. Ada juga pemimpinnya yang nak jaga tanah air untuk kita nak beribadat, untuk kita nak belajar macam ni. Tidak belajar tengah padang, ya. Mana dah dapat guna dah tak ada semua, tak mau semua, duduk tengah padang aja. Itu maknanya bukan arti dia tak mau tu sampai mau langsung, ya. Kita lihat Sayyidina Abu Bakar, ya, yang memang jutawan, ya. Abdurrahman Auf, jutawan, ya. Orang ini kita lihat ada harta banyak. Dia orang Islam, sahabat Nabi, Islam banyak harta. Tapi dia memikirkan, ya, harta yang ada ini dia pakai untuk diri dia dan juga untuk perkembangan agama. Bagi Abu Bakar sedekah habis semua, ya. Itu ada harta, tapi harta yang ada itu adalah untuk agama dia. Dia makan untuk sekadar dia cukup makan, yang lebih-lebih itu untuk agama dia. Maknanya ada juga orang ada harta. Nak kata orang zuhud pun dia ada harta, ya, tapi harta itu disumbangkan kepada kebaikan untuk orang ramai. Zuhud kita nak sebut ini bukanlah sampai pakai baju pun buruk aja, pakai pun selipar aja, ya, naik motor pun Honda Kapcai aja, orang naik kereta hebat-hebat, ya, naik kereta buruk aja, ya. Jadi kita bukanlah, kalau itu maknanya kita duduk dalam masyarakat majmuk ni bahayalah, ya. Habis semua dikau di orang lain, kita sudahnya apa tak boleh, ya, dia kena halau pula, langsung tak boleh buat apa. Jadi dalam tu kita kena cari juga kekuatan pemerintah pun kena ada juga, ya. Tapi adalah berpada-pada, bukan itu matlamat hidup kita, tapi itu adalah sebagai keperluan untuk hidup, ya, keperluan untuk hidup. Matlamat kita adalah mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita pakai itu adalah untuk kegunaan kita untuk hidup. Hendak juga, ya, carilah tentang kekayaan banyak-banyak pun, tapi cari saham akhirat itu banyak, ya. Disuruh juga kita cari, dan begitu juga apa yang ada itu kita fungsi untuk kebaikan agama Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kalaulah kita kata tak mau dunia ni, kita tak tengoklah kemajuan, ya, di mana kita lihat zaman-zaman Khulafa Ar-Rasyidin, ya, zaman-zaman Abbasiyah, Umayyah, ya, di zaman itu betapa hebatnya ilmu-ilmu kekayaan yang ada kepada orang Islam. Maknanya Islam juga suruh kita kaya, ya, cari harta kekayaan, tapi bukan matlamat kita, ya. Kita baca doa wala taj'alid dunya, ya, wala taj'alid dunya akbar hammina. Janganlah ya Allah engkau jadikan dunia ini sebagai angan-angan cita-cita yang besar untuk kami, ya. Tapi dia bukanlah matlamat kita, yang adalah untuk keperluan hidup kita, ya. Matlamat kita adalah mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dan mencari pahala Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak bolehlah maknanya kita nak meninggalkan daripada mengetahui dan mempelajari ilmu tasawuf ini. Baik, kita lihat di sini.
Dan ketahui olehmu bahawasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir, ya. Anggota zahir disebut tadi hati, ya. Tapi dia kata di sini membersihkan anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji. Anggota zahir kita ni supaya tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Jaga anggota zahir